Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Alhamdulillah, pada 26 Julai 2023, tepat pukul 12 malam, channel kita telah berjaya mencapai 700,000 subscriber. Fatou ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada korang semua yang sentiasa mendukung Fatou dari awal channel ini hinggalah sekarang tanpa kurang sebelah Faktau. Jadi untuk menghargai segala sokongan dan bantuan kurang, Faktau nak buat giveaway untuk kurang semua. Ha. Namun untuk tidak memanjangkan video, Faktau akan pinkan detail di komen cara-cara untuk sertai giveaway kali ini. Sebab Faktau tahu kalau Faktau membebel, mau sejam tak berhenti. Tempat kau gayut apa? Ni satu lagi. Enam dah pokok rambutan ke? Pagi-pagi boleh aku sarapan ni tengah hari baru kau nak mandi. Tengah hari baru nak mandi. Terima kasih sekali lagi Fatul ucapkan kepada kurang semua atas kejayaan bersama kita ini. Jadi untuk video kali ini, jom kita bersama melihat filem-filem Malaysia yang lenyap secara misteri dan agak kelakar. Minta maaf, tak ada intro kali ini. <laughs> 10 filem Malaysia yang hilang daripada dunia. Eh, hey, hey, eh, hey. sebelum tu jangan lupa subscribe Fatul tau. Dan jangan lupa tekan loceng 10 Johnny Bikin Film Johnny Bikin Film merupakan sebuah filem klasik berkonsepkan noir yang dihasilkan oleh Universiti Malaya dan diarahkan oleh Anwar Noor Arai Pernahkah kata-katamu itu ke Kalau korang nak tahu, tak ramai sebenarnya yang tahu mengenai filem yang dihasilkan pada tahun 1993 ini ini kerana filem ini tidak pernah ditayangkan Perkara ini telah membawa kepada banyak teori konspirasi dan persoalan. Ada yang mengatakan filem itu tidak pernah diselesaikan kerana kekurangan bajet. Namun menurut salah seorang yang pernah melihat rakaman asal filem ini, beliau mendakwa rakaman asalnya sepanjang 5 jam. Namun filem itu telah rosak dan kualiti audionya agak teruk disebabkan masalah ketika pemindahan. Pada tahun 2008, terdapat banyak kabar yang mendakwa bahawa filem ini bakal ditayangkan dalam versi 2 jam. Tetapi tayangan itu dibatalkan atas sebab-sebab yang tidak diketahui. Didakwa kerana Universiti Malaya tidak menyimpan rekaman asalnya dan filem ini hilang selama-lamanya. Sembilan Pontiana. Pontianak merupakan filem bergenre seram pertama yang dihasilkan Malaysia pada tahun 1957 di mana filem ini mendapat sambutan yang sangat tinggi ketika tayangan pertamanya sehingga dilaporkan ramai penonton yang pingsan di dalam wayang kerana terlalu seram. Namun terdapat sesuatu yang berlaku sehingga mengakibatkan filem ini lenyap daripada dunia. Salah seorang pelakon dalam filem ini adalah Maria Menado iaitu seorang pelakon Malaysia yang berasal dari Indonesia. Oleh kerana filem Putianak mendapat sambutan yang sangat tinggi, hal ini secara tidak langsung telah menaikkan namanya sehingga kan Maria mendapat perhatian daripada Sultan Pahang pada masa itu yang mahu mengahwininya disebabkan beliau menjadi pemain Sri Sultan, kesemua filem yang dilakonkan oleh beliau telah diharamkan untuk ditayangkan di seluruh negara. Sehingga kan pengurus KT pada masa itu terpaksa menyimpan semua filem yang dilakonkan Maria di rumahnya. Setelah sekian lama, ketika ingin mengemas rumahnya, isterinya telah mengemas barang-barangan lama termasuklah kesemua filem-filem itu ke dalam sungai Gombak walaupun dengan macam lawak, Namun tragedi ini merupakan antara sejarah hitam yang melenyapkan banyak filem-filem di Malaysia. 8. Istana Berdarah Filem Istana Berdarah yang diterbitkan pada tahun 1964 merupakan sebuah filem yang dihasilkan oleh Husin Hanif. Ia berkisarkan tentang kisah seorang isteri yang sanggup berkorban apa sahaja untuk kemewahan termasuklah melakukan perbuatan yang kejam Walaupun filem ini dalam versi hitam putih, terdapat babak yang diwarnakan secara manual menggunakan tangan. Punyalah terkenal filem ini dulu sehingga kan ia ditayangkan serentak di sembilan buah pawagam di Malaysia, Singapura dan Brunei. Malah, filem ini juga dikatakan merupakan karya Hussein Hanif yang teragung. Namun apa yang peliknya, dalam banyak-banyak filem arahan beliau, hanya filem Istana Berdarah sahaja yang didakwa hilang dan pupus tanpa jejak. Fakta dah cuba cari punca filem ini hilang namun tak jumpa. Kehilangan istana berdarah masih menjadi misteri sehingga kini. 7. Belantara Cuba korang tengok gambar ni. Kalau korang nak tahu, gambar ini merupakan antara babak dalam filem Belantara yang dihasilkan pada tahun 1957. Filem yang mengisahkan tentang sekumpulan kelas kapal yang sedang mencari harta karun ini turut dilakukan oleh barisan pelakon terkenal seperti Nordin Ahmad, Ibrahim Pende, S. Syamsuddin dan ramai lagi. Namun yang sedihnya, filem ini telah musnah akibat banjir besar yang berlaku di Studio Jalan Ampas, Singapura. Kalau korang nak tahu, suatu ketika dahulu, Studio Jalan Ampas merupakan sebuah studio perfileman terkenal di negara ini. Dan di sinilah tersimpannya banyak filem-filem terkenal. Namun tragedi besar yang melanda studio itu seperti banjir besar dan kebakaran di dalam stor penyimpanan filem telah menyebabkan banyak filem-filem Melayu terkenal musnah dan pupus begitu sahaja. Punyalah rare filem ni sehingga kan terdapat seorang VIP yang menawarkan 100,000 ringgit kepada sesiapa yang mempunyai simpanan filem ini. Enam bakti Bakti merupakan sebuah filem Malaysia yang dihasilkan pada tahun 1950-an yang diadaptasikan daripada novel Les Miserables karya Victor Hugo. Kalau korang nak tahu, sama seperti Belantara, Bakti juga merupakan filem yang sangat-sangat rare sehingga kan ada individu menawarkan sejumlah wang yang besar hanya untuk mendapatkan salinannya. Ini kerana Bakti merupakan filem pertama yang dilakonkan oleh P. Ramlee sebagai watak hero. Uniknya, di dalam filem ini, beliau melakonkan watak sebagai nasir di mana nama itu telah diberikan kepada anak sulungnya yang lahir pada tahun 1953. Namun sama seperti nasir filem yang lain, salinan asal filem ini telah hilang tanpa jejak dan disebabkan itu, ia tidak lagi ditayangkan di kaca TV sehingga kini. Lima Melancong ke Tokyo Melancung ke Tokyo merupakan filem Melayu pertama yang membuat penggambaran di Jepun. Ha. Seperti yang kurang tahu, sejak Perang Dunia Kedua, hubungan antara Jepun dan tanah Melayu agak tegang dan jarang sekali perusahaan tanah Melayu mahu menjalinkan apa-apa hubungan dengan Jepun. Namun Ranmi Shah telah bertindak membuat penggambaran di Jepun dan turut memanggil pelakon ternama Jepun untuk turut membintangi filem ini di mana usaha ini sedikit sebanyak menyumbang kepada hubungan baik antara Jepun dan Tanah Melayu disebabkan filem ini dianggap bersejarah ia telah diterbitkan dalam bentuk tatawana atau ismen kala tapi sayang sekali filem ini tidak dapat ditayangkan di kaca TV kerana ia telah musnah akibat banjir besar di studio Ampas dan satu-satunya yang tinggal hanyalah lagu OST filem ini dikau takku Empat Leila Majnun Seperti korang tahu Leila Majnun merupakan filem pertama Yang ditayangkan di tanah Melayu Yang dihasilkan oleh BS Rajans Selepas panggung wayar pertama Mula beroperasi pada tahun 1933 Sepatutnya Mestilah cerita ini di dalam arkib Sebagai sejarah besar negara kan Tapi sayangnya Filem ini didakwa telah lenyap Dan tiada siapa yang menjumpainya Namun pada tahun 1962, filem ini telah diterbitkan semula dengan tajuk yang hampir sama kecuali huruf yang sedikit berbeza. <laughs> Walaupun begitu, tidak dapat dipastikan sama ada jalan ceritanya sama dengan versi asal yang hilang. Apalah arti hidup saya kalau tidak di samping Laila? Tiga. Sabarudin Tukang Kasut Ini merupakan satu lagi filem P. yang hilang secara misteri Sabarudin Tukang Kasut merupakan sebuah filem arahan Firamli yang berkonsepkan kisah 1001 malam dan bercorak komedi. Seperti di dalam list kali ini, filem asalnya juga telah hilang. Tetapi berbeza dengan filem yang lain, terdapat satu salinan yang berjaya diselamatkan. Namun, salinan itu berada dalam kualiti yang sangat rendah. Siap ada tulis lagi. Keadaan gambar dan suara kurang memuaskan. Harap maaf. Oh, Dua. Sitora Harimau Jadian. Tora datang lagi. Eh, bukan yang ni. <laughs> Sitora Tora Harimau Jadian merupakan filem Malaysia bergenre seram arahan Piramli yang ditayangkan pada tahun 1964 yang diinspirasikan dari filem Werewolf of London. Kalau korang nak tahu, idea untuk membuat filem ini tercetus apabila P. Ramli melawat studio Merdeka yang terletak di sebelah Sundegara pada masa itu. Tapi, korang tak pelik ke? Kenapa korang tak pernah tengok filem ni? Ha, sebenarnya filem ini telah diharamkan pada masa itu dipercayai kerana mempunyai unsur tahyul dan keganasan yang melampau. Namun, salinan asal filem ini juga dipercayai telah lenyap. Tapi kan, pada tahun 2021 sebuah syarikat majalah seram Amerika Syarikat Fangoria telah merubuhkan Fangoria Studios untuk mengadaptasi filem Sitora Harimau Jadian dalam bahasa Melayu dengan judul Sitora di mana penggambaran bakal dilakukan di perkampungan di negara ini dan pelakon Wan Hanafi Su akan memainkan sebagai salah satu watak di dalam filem itu. 1. Buluh Perindu Buloh Perindu merupakan filem pertama di negara yang ditayangkan dalam versi berwarna dengan menggunakan teknologi filem Jivakala dari Akfa dan filem ini didakwa merupakan langkah pertama syarikat produksi di negara pada masa itu dalam usaha untuk menghasilkan filem berwarna yang lain Walau bagaimanapun filem yang diterbitkan pada tahun 1953 ini juga tidak lagi mampu ditonton oleh generasi kini kerana telah hilang akibat dikemas bersama 25 buah filem klasik yang lain pada pertengahan tahun 60-an. Ha, oleh siapa? Oleh isteri pengarah KT yang fakta ceritakan tadi. <laughs> hmm, sayang betul kan banyak filem-filem klasik lama negara ini yang dah tak boleh ditonton lagi. Green 1 1. Harap-harap kejadian ini boleh dijadikan iktibar kepada syarikat produksi untuk lebih berhati-hati dalam menyimpan salinan filem untuk tontonan generasi akan datang. Sekarang kan dah boleh simpan di cloud? <laughs> Okeylah, itu sajalah untuk video kali ini. Oh ya, yeah. jangan lupa untuk sertai giveaway video Faktau tau. Faktau ada letakkan syarat-syarat penyertaan di komen. Good luck korang. Assalamualaikum semua. Bye.